Hello guys, hari ni aku nak buat part CEO. Tapi aku akan guna mie yang sihat sikit. Kat mana cari tu? Ni, carrier farmasi pun ada buat delivery pergi rumah. Nak kata zaman ni lah farmasi pun ada COD. Sekejap lah aku nak buat magic. Aku tak tahulah kalau hampa tunggu COD tu lambat sikit. Tapi aku buat keluar dah handphone lah. Kat sini aku dapat barang. First, quinoa beetroot fine noodle. Second, quinoa pumpkin ramen. Ketiga, quinoa broccoli flat noodle. Dan keempat, New Zealand Pacific Ocean sea salt. Hari ni aku akan pakai quinoa broccoli flat noodle ni untuk masak. Okay, first, rebus mie tu dalam 5 minit sampai lembut. Terus sepatu bilah hangat sejuk. Untuk sos dia, ubah 1 sudu gula, 2 sudu kicap manis, 1 sudu sos tiram, 1 sudu sos ikan dan organic sea salt tadi. Kacau-kacau dan ketepikan. Next, untuk masak macam biasa lah. Tumis bawang putih, masukkan ayam, masak sampai masak dan letak daun bawang. Bubuh pula carrot dan masukkan mie yang kita dah ubah tadi. Sebelum hampa flip, bubuh sos yang kita dah bancuh dan sebelum habis masak tu hampa goreng dah telok sikit. Flip dah siap. Hampa boleh try resepi ni. Bukan usah pun untuk tahu lah. Barang boleh dapat daripada delivery carry farmasi.